Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Nur Atika Manja Aris. Saya daripada pelajar ASMB Pendidikan Seni. Hari ini saya akan membentangkan perbandingan kandungan Akta Pelajaran 1961 dan Akta Pendidikan 1966. Okey. Pendahuluan, Akta Pendidikan 1966 yang juga dikenal sebagai Akta 590 adalah bertujuan memasukkan Akta Pelajaran 1961. Akta Pendidikan 1966 tersebut telah mengemukakan satu undang-undang baru tentang pendidikan bagi maksud melaksanakan dasar pendidikan negara yang berasaskan falsafah pendidikan kebangsaan. Matlamat seperti apa yang disenaraikan oleh falsafah pendidikan kebangsaan dan jangka dapat dicapai melalui suatu sistem pendidikan kebangsaan yang memperuntukkan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama. Kurikulum kebangsaan dan peperiksaan yang sama. Pendidikan yang disediakan melalui akta ini adalah pelbagai dan komprehensif skopnya dan akan memenuhi keperluan negara serta memupuk perpaduan negara melalui pembangunan budaya, sosial, ekonomi dan politik. Akta Pendidikan 1966 dan Akta Pendidikan 1961 mempunyai persamaan dan perbezaan yang tertentu. Okey, ini Akta Pelajaran 1961. Akta Pelajaran 1961 adalah berdasarkan kepada cadangan-cadangan yang dikemukakan oleh Laporan Penyata Razak 1956. Asas utama yang dikemukakan oleh laporan tersebut adalah pelaksanaan dasar pendidikan kebangsaan. Akta Pendidikan 1961 diwujudkan untuk melahirkan masyarakat majmuk yang bersatu padu. Okey, akta ini merupakan satu mandat untuk mewujudkan satu sistem pendidikan yang bersorak kebangsaan yang memberi tumpuan atau penekanan kepada satu, penguasaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar utama, dua, penggunaan kurikulum yang sama bagi semua sekolah dan akhir sekali pengambilan peperiksaan awal yang sama oleh semua murid. Tujuan utama sistem pendidikan kebangsaan menekankan perkara-perkara tersebut adalah untuk mewujudkan bentuk identiti kebangsaan yang menyumbang kepada perpaduan rakyat yang terdiri daripada pelbagai kaum di negara ini. Walaupun dari segi dokumen Akta Pelajaran 1961 merupakan satu risalah perundangan pendidikan yang komprehensif, namun akta tersebut perlu disemak semula. Setelah tempoh pelaksanaannya melebihi 35 tahun, akta tersebut telah menampakkan kekurangan dan didapati banyak lompong, khususnya untuk menangani pelbagai perubahan serta cabaran baru dalam sistem pendidikan negara. Okey, oleh yang demikian, kerajaan khususnya Kementerian Pendidikan mendapati akta tersebut memerlukan semakan dan peruntukan baru selaras dengan keperluan dan cabaran pendidikan. Ini pula ialah Akta Pendidikan 1966. Okey, akta ini dikenali sebagai Akta 590 yang merupakan suatu akta untuk mengadakan peruntukan undang-undang bagi pendidikan dan perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Okey, akta ini diwujudkan khusus bagi menggantikan Akta Pelajaran 1961 yang bertujuan untuk memantapkan sistem pendidikan untuk generasi akan datang sejajar dengan hasrat untuk menjadikan Malaysia sebagai pusat kecemerlangan pendidikan yang berkualiti serta bertaraf dunia. Walaupun Akta Pendidikan 1966 adalah suatu akta baru, tetapi masih merupakan kesinambungan kepada dasar pendidikan yang sedia ada. Akta ini masih berpaksikan kepada perakuan-perakuan utama penyata Razak 1996 yang menjadi asas pada dasar pendidikan kebangsaan selama ini. Di akta ini telah mengekalkan banyak peruntukan Akta Pelajaran 1961 yang didapati masih relevan dan yang didapati tidak lagi relevan telah digugurkan daripada akta ini. Tujuan Akta Pendidikan 1966 adalah untuk memperluaskan skop serta memperkemaskinikan perundangan pendidikan yang sedia ada. Akta ini telah mengambil kira aspirasi, kehendak dan kepentingan semua kaum masyarakat majmuk di Malaysia. Akta ini telah mengekalkan banyak peruntukan perundangan untuk memenuhi hasrat wawasan 2020 serta menangani cabaran pada abad ke-21.
Falsafah pendidikan kebangsaan telah dijadikan landasan dalam pembentukan Akta Pendidikan 1996 setelah mengambil kira pandangan semua pihak. Konsep sistem pendidikan kebangsaan telah dimantapkan melalui akta ini, iaitu meliputi semua peringkat persekolahan dan semua kategori sekolah di Malaysia. Akta Pendidikan 1996 mengandungi 156 seksyen yang dibahagikan kepada 16 bahagian. Ini pula banding beza Akta Pelajaran 1991 dan Akta Pendidikan 1996. Dari segi skop secara am, berdasarkan Akta Pelajaran 1991, cadangan-cadangan yang dikemukakan oleh laporan yang terajak 1996 dan asas utama laporan tersebut adalah pelaksanaan dasar pendidikan kebangsaan. Manakala Akta Pendidikan 1996 pula dikenali sebagai Akta 590, falsafah pendidikan kebangsaan telah dijadikan landasan dalam pembentukan Akta Pendidikan 1996. Suatu akta untuk mengadakan peruntukan undang-undang bagi pendidikan dan perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Akta ini masih berpaksikan kepada perakuan utama penyata razak 1996 yang menjadi asas dasar pendidikan kebangsaan. Akta Pendidikan 1996 telah mengekalkan banyak peruntukan Akta Pelajaran 1961 yang didapati masih relevan. Sebaliknya yang tidak relevan digugurkan daripada akta ini. Akta ini telah mengambil kira aspirasi, kehendak dan kepentingan semua kaum masyarakat majmuk di Malaysia. Akta ini telah memperkenankan banyak peruntukan perundangan untuk memenuhi hasrat wawasan 2020. Manakala tujuan diwujudkan Akta Pelajaran 1961 untuk melahirkan masyarakat majmuk yang bersatu padu. Kedua, untuk mewujudkan satu sistem pendidikan yang bercorak kebangsaan yang memberi tumpuan atau penekanan kepada penguasaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar utama, penggunaan kurikulum yang sama bagi semua sekolah dan pengambilan peperiksaan awal yang sama oleh semua murid. Ia diwujudkan satu bentuk identiti kebangsaan yang menyambung ke arah perpaduan rakyat yang terdiri daripada pelbagai kaum di negara ini. Manakala Akta Pendidikan 1996, akta ini diwujudkan khusus bagi menggantikan Akta Pelajaran 1961 yang untuk memantapkan sistem pendidikan untuk generasi yang akan datang sejajar dengan hasrat untuk menjadikan Malaysia sebagai pusat kecemerlangan pendidikan yang berkualiti serta bertaraf dunia dan memperluaskan skop serta memperkemaskinikan perundangan pendidikan yang sedia ada. Seterusnya, skop seksyen 50 iaitu pengajaran agama Islam. Akta Pelajaran 1961 hanya mewajibkan pengajaran agama Islam bila terdapat 15 orang atau lebih di sekolah kerajaan atau bantuan kerajaan saja. Manakala Akta Pendidikan 1996 memperuntukkan supaya pengajaran agama Islam wajib diadakan di semua institusi pendidikan termasuk di sekolah swasta. Kedua, selama tempoh sekurang-kurangnya 2 jam seminggu jika terdapat 5 orang atau lebih murid yang mengandung agama Islam. Akhir sekali, Seksyen 50 Akta Pendidikan 1966 adalah penting untuk perkembangan Syiah Islam dan selaras dengan pengiktirafan agama Islam sebagai agama rasmi di Malaysia. Seterusnya, skop Seksyen 51 iaitu pengajaran pengetahuan agama selain daripada agama Islam. Skop ini hanya terdapat dalam Akta Pendidikan 1996. Pengelola institusi pendidikan bantuan kerajaan boleh mengadakan pengajaran bagi agama selain daripada agama Islam untuk murid institusi pendidikan itu atau mana-mana daripada mereka, tetapi tidak boleh dibiayai oleh dengan wang yang diperuntukkan oleh parlimen dan tiada murid boleh menganuti pengajaran Islam selain daripada agama yang dianuti kecuali dengan keizinan bertulis ibu bapa. Seterusnya, skop Seksyen 52 iaitu bantuan kewangan kepada institusi pendidikan Islam yang tidak ditubuhkan dan disegerakan oleh menteri atau kerajaan negeri. Skop ini juga terdapat di dalam Akta Pendidikan 1996. Seksyen 52 ini tertakluk kepada apa-apa syarat dan batas yang difikirkan oleh menteri patut dikenakan. Selain bantuan kewangan secara sumbangan boleh diberikan daripada wang yang diperuntukkan oleh parlimen
kepada sesuatu institusi pendidikan Islam yang tidak disegerakan oleh menteri di bawah akta ini atau oleh kerajaan sesuatu negeri dan sama ada yang merupakan suatu institusi pendidikan mengikut pengertian akta ini atau bukan institusi pendidikan sedemikian. Hanya kerana pengajaran di institusi itu adalah terbatas kepada pengajaran Islam semata-mata. Okay, sekian, terima kasih.